Okey, macam mana cara kita nak add account KPL apa ni KPM tu dalam handphone awak? Bila awak nak buat tugasan, account tu kena install, kena masukkan dulu dalam handphone baru boleh guna handphone bagi buat tugasan tu dengan mudah. Pertamanya ada beberapa apps yang awak perlu install lah. Macam Google Classroom ni. Okay. Lepas tu Google Classroom, Google Drive, Google Sheet, Google Slides. Ni semua hak kita perlulah. Okay. Macam mana nak add account tu? Yang pertamanya pergi dekat Google ni. Google yang ni. Okay. Yang pertama ni. Okay. Google yang ni. Kemudian sebelah kanan atas ni ada satu bulatan, ada huruf dengan nama pangkal nama email yang aktif sekarang. Okey, klik more. Okey. Okey. Okey, lepas tu kita klik tanda yang bawah akaun kita ni. Klik, lepas tu kat bawah sekali ni ada add another account. Okay, lepas tu ambil Google ni. Okay, dia akan minta, kalau kita handphone kita ada passcode, dia akan minta passcode lah. Okay, masukkan email m-m-dash, contohnya 125. Okay, lepas tu masukkan password. Okay. Lepas tu, set. Okay. Okay, dah. Okay, klik more. Dah ada. So, bila kita tutup. Okay. Kita klik lagi sekali. Kita test sekali lagi tengok akaun ni akaun mana. Okay, kanan atas ni ada bulatan. Akaun lain pula. Tu. Guna akaun ni. Okay. Akaun ni aktif. Bila kita buka Google Classroom. Okay, kita guna. Barulah kita join. Mana-mana kelas yang belum join ni, 2019 baru nak join. Okay, bila dah join, baru pergi ke classwork. Okay, tak ada kelas, tak ada kerja sini ni. Contohnya kelas ni. Classwork. Okay, ada tugasan. Okay, lepas tu kita klik dekat anak panah bawah ni. Okay, bila ada attachment, kita buka lah dekat attachment. Okay, jadi untuk tugasan yang perlukan slide attachment yang dah ada cikgu bagi tu, kena ada apps Google Slide dululah untuk edit. Ni, apps slide ni. Kalau tak install ni, memang tak boleh edit lah. Baru awak boleh edit slide tu. Okay, kita nak join kelas dengan kelas code. Pergi dekat sebelah atas ni dalam Google Classroom. Ada tanda plus. Masukkan kelas code. Join. Okay, sampai sini pergi ke classwork. Okay, tengok senarai tugasan. Contoh 45 new assignment. Okay, ada tugasan dengan nama kamu kat sini. Klik sini. Pergi 3 titik, open in new window. Ni kalau kat handphone kena install Google Slides baru boleh edit
ni kat dekat desktop, open with Google Slides. Kalau dekat handphone, kena bila klik slide tu, dia akan terus pergi ke Google Slide apps dengan syarat dah ada apps lah. Okay. Okay, bila sampai dekat tugasan ni, macam yang ni kena match. Jadi guna arrow, arrow untuk jawab soalan ni. Kalau dia minta, contohnya kalau dia minta bulatkan, bulatkan pilihan. Ambil line, scribble. Okay, bulatkan.